Alright, so kita buat tutorial nombor 6. Okay, tutorial nombor 6 ni slide 58. Okay, cuba tengok soalan ni. Soalan ni, apa yang pelik Korang tengok table dia. Dia bagi in and out table dah. Kenapa? Kenapa tak bagi table biasa? Kan dia bagi in and out table. Kita nak table biasa supaya kita nak susun Johnson rule. Betul tak? Boleh soalan keluar macam ni. Okay. Kali ni dia bagi kita in and out table. Alamak, macam mana nak susun Johnson rules ni? Okay, jangan risau. Ada cara dia. Okay. Okay, tengok soalan dalam hours kali ni. Okay. Dia tanya, what's the optimal sequence for this job? Okay, sekarang ni dia tak ikut sequence apa-apa. Dia ikut A, B, C, D, E, F, G, H. So, maksud dia kalau optimal sequence, sah dia suruh buat Johnson rules. Okay. Construct a chart of the task. Maksud dia in and out yang mengikut Johnson rules. And then dia tanya total length of time. Itu memang total processing time. Nombor ajaib kat ujung tu nanti. And determine the amount of idle time for polishing. Oh, dia nak idle time mesin yang ni saja. Tapi tak apa, kita buat je dua-dua. Don't worry. Okay. And draw a Gantt chart. Okay, Gantt chart tu memang penutup dia lah. Right. So kalau dia bagi kita macam ni, how to solve this? Tak apa, kita kena convert dia jadi table biasa dulu. Sebab nak susun Johnson, you kena ada time dia. Macam mana nak baca time? Boleh. Okay, macam mana cara dia macam ni? Kita ambil table ni, kita convert dia jadi ni. Yang ni yang kita nak susun Johnson rule. So, senang je. 03 ni maksud dia job A ni 3. Awak tolakkan ni. Yang ni maksud dia daripada 3 hingga 7 jam. So, maksud dia job B ni dia punya processing time dia 4 jam. Okay? Right, kita convert kan. Senang je. Kita dapat macam ni. So, yang first ni 3. 3 tolak 0, 3. 7 tolak 3, 4. 12 tolak 7. So, isilah. Lepas tu untuk yang ni pula 7 tolak 3, 4. 10 tolak 7, 3. Okay, 14 tolak 12, 2. So, isikan macam ni. So, you dapat table yang baru boleh buat Johnson rule. Gitu. Okay. Macam ni baru senang. Kalau macam ni boleh buat direct. Tapi awak akan confuse. Pening lah. Mari kita buat ni dulu. Then baru kita boleh apply Johnson rule. Okay. Ingat lagi buat berapa bilik dia kena ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rooms, pintu depan, pintu belakang. Tengok dekat sini dua-dua mana paling kecil. Oops, ada 2. Okay, kita tengok pertama G. G, pintu mana dia akan masuk? Pintu depan pada mesin pertama. Yang kedua, 1 kat sini. F, mesin kedua, pintu belakang. Okay, ada lagi? Tak ada. Ini nombor 2. Nombor 2, E, pintu depan. Mesin pertama. And then C, ada 2 juga. Mesin kedua, pintu belakang. Okay. Lagi. Ini ada nombor 3. A, pintu depan. And then B, mesin 2, pintu belakang. Kita masukkan. Okay. Ada lagi kat sini. Okay. Oh, sebelum tu, yang atas ni dah pakai. Mesin 3 dah pakai. So, dia dah tak perlu. So, yang ni pun dah pakai. So, kita ingat tadi kan sebab B dah pakai. So, tak perlu. Ada lagi 4. 4 ni. 4 ni 4 ni akan masuk pintu depan D. And yang 4 ni akan masuk pintu belakang. Okay. Sebab 4 pintu depan. And then last sekali H definitely pintu yang ini. Right. So, kita dah dapat susunan Johnson rule dah. Dah lega dah. G, E, A, D, H, B, C, F. Tu penting. Kalau salah tu salah semuanya. Okay. So, nak buat apa dengan nombor huruf-huruf ni? Buat in and out table. Susun kat sini. Okay. Ini yang tadi kita dah kira. Senang. Sebab apa nanti nak buat in and out, kita dah tak payah nak fikir-fikir lagi dah. Kita guna je info kita dah buat awal tadi. So, start dengan 0. Baca G. Kita buat mesin pertama dulu. G1, 0.1, 1, tarik sini 1. And then mesin kedua. E, mesin kedua. E, mesin pertama. 2. 1 campur 2, 3. Tarik 3 sini. A, mesin pertama. 3. 3 campur 3. So, buat sampai habis. Okay, kita buat yang last. 24. 24 tarik sini. 24 F. F mesin pertama 3. So, 24
23, 27. Okey, selesai. Mesin pertama. So, mesin kedua. Okey, nak start berapa sini? Kena follow nombor ni. 1. Okey. 1 G mesin kedua. 1 G mesin kedua. G mesin kedua 4. So, 1 campur 4, 5. Nak pilih 5 ke 3? 5. Pilih nombor besar. Okey. 5 campur 3. 3 ni datang mana? E mesin kedua. E mesin kedua 3. 5 campur 3, 8. 8 dengan 6 compare. Nak pilih mana? Pilih 8. Gitu. Ni nanti 12 dengan 10. Nak pilih mana? 12. 17 dengan 15. Pilih 17. 21 dengan 19. Pilih 21. So, buat the proses sampai hujung sekali. So, kita dah dapat nombor ajaib kat hujung ni. Alright? So, boleh tak jawab soalan pertama? Seterusnya, bukan pertama, ada kedua kot. Total processing time, 27 apa? Jam. Kena tulis minit, jam, days. So, sebab tu bila baca soalan tengok hours ke, minit ke. Okay, so 28 hours ni, nombor magic. Ting, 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 tulis kat sini. Right? So, sekarang nak kira idle time. Machine idle time. Tak apa. Kita, walaupun dia nak polishing dia, tak apa. Kita buat dua-dua. Kita baik. So, kita buat mesin pertama. Mesin pertama, Umi kata hujung sekali, iaitu waktu ke-27 dia selesai kerja dia, tapi dia kena tunggu. So, dia hanya dapat rehat 1 jam. Sian dia kan. Buat macam mana? Okay. Mesin pertama dia memang sedih. Dia ada belas sekali je. Atas ni dia tak ada. Okay. Mesin kedua. Polishing. Mesin kedua, first kali dia rehat. Sebab apa? Kawan dia tengah buat kerja. So, dia ada berapa? Kita tengok kat sini. So, dia ada 1 minit. 1 jam. Okay. And then, kita cek antara ni. Ni. Ini tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada. What? Last je dia ada. Oh, baguslah. Dia memang kerja tip-top lah untuk mesin ni. Dua-dua mesin ni. So, sebab kita compare sini, dia tak ada idle terus masuk. Tak ada, tak ada, tak ada. Cuma yang 26, 27 ni, dia ada 1 jam je. Okay. So, total dia untuk yang polishing ni, 1 daripada atas and 1 dekat sini. So, 1 campur 1, 2 jam. Soalan nak ni je. Tapi tak apa. Kita buat. Kita make it habit, kita kira je. So, total hanya 3 jam je. Dua mesin ni orang kata tak buat apa. So, I think it's quite efficient untuk susunan ni. Macam tadi dia banyak masa. Yang ni 3 jam je dia. Orang kata dia menunggu job masuk. Okay? Okay, now kita nak tengok job waiting pula. Job waiting. Ni antara job-job ni, mana yang ada kena beratur. Maksud dia, alah tak boleh masuk lagi lah. Dia tak boleh masuk kat mana? Kat mesin tu. Mesin polishing ni tak boleh masuk. Dia kena tunggu sebab dia tengah pakai kan. Ada job dalam tu. Okay. So kita compare kat mana? Compare kat tengah ni. Okay, yang pertama tak ada. Yang kedua ada. So ada 2 jam. Job E ni menunggu 2 jam. Okay. Ada kat sini ada menunggu lagi 2 jam. Oh, ini pun ada. Okay, 10 hingga 12. Oh, ni pun ada. Tak ada, tak ada. Okay, so yang ada job yang menunggu E, A, D, H, B. So kita ambil dia punya gap kat sini berapa. So kita total up. 2 campur 2, campur 2, campur 2, campur 2 dapat 10 jam. So job ni dia ada menunggu 10 jam job tu beratur. Maksud dia dekat luar mesin polishing ni, job-job ni menunggu nak masuk queue kat dalam. Okay. So, I think we need to do something sebab 10 jam ni lama tau actually. So, okay, cara dia, kalau job waiting time sangat tinggi, kita kena lajukan mesin kedua. Ataupun kita tambah mesin polishing lagi sebab kita tak nak job tu menunggu. Maksud dia, polishing punya mesin ni dia dah habis pakai dah. Dia dah maksimum dah. Sebab apa? Sebab dia tengah run. So, either you upgrade polishing machine jadi dia lagi laju, lagi efficient. So, masa you untuk polish tu you boleh cepatkan lagi. So, tak adalah job ni menunggu. Kan? Tak adalah EAD, HB ni nak tunggu buang masa 2 jam. 2 jam, 10 jam dah. Dia dah queue Dia dah queue kat luar tu. So, kita kena tengok sebab masa-masa ni penting. Sebab apa? Engineer dia akan nampak, nak kena buat something ni. Sebab mesin polishing ni dah efficient dia dah sangat tinggi. So dia kena upgrade lagi cepatkan proses polishing sebab kita nak elakkan queue up job berlaku. Job waiting time tu kita nak kurangkan daripada 10 jam jadi reduce lagi. Okay.
idle time dah cantik dah mesin, sebab mesin tu dia memang tak ada delay, dia tak ada masa pun dia berhenti. Maksudnya dia run almost all the time. Okay. Alright, now kita nak buat Gantt chart, the final one. Okay, Gantt chart start with the mesin pertama dulu. Buat dulu cutting. Okay, ataupun nak tulis mesin 1 boleh, mesin A boleh. So, nombor apa? 0, 1, 3, 6. Ni semua apa ni nombor ni? Tulis. Tapi kena make sure tarik sampai 28. Okay, kalau nak tarik mana? Tarik nombor hujung ni. Okay, buat untuk yang kedua. Don't forget untuk awak labelkan. Okay, untuk mesin pertama usually kat hujung ni sahaja yang ada kawasan berlorik. Okay, untuk mesin kedua, polishing, yang pertama ni dia mesti berlorik. Mesin kedua mesti first ni dia tak akan start. Sebab dia tunggu yang ni buat dulu. Okay. So, nombor ni apa? Nombor ni adalah nombor ni. Okay. Dan hujungnya mesti 28, nombor yang terakhir. So, dia ada satu je kat sini yang dia ada gap je tadi. Okay. Kat sini satu je. Right. 1 minit kat sini tadi kita nampak. Okay. So, tu sahaja. So, we done with the Gantt chart.